pusing yang ni kan, yang dalam ni. Pinkan dia dekat bawah sini. Korang bawa ini, panjang ni, bawa ke atas. Pinikan dia dekat sini. Ni tujuan dia, okey? Nampak kat sini. Nampak tak yang macam ni kan? Dia macam tu. Tapi yang ni memang kalau korang akan pusing, korang memang akan ada mini. So korang tarik dia, pinkan. Pinkan dekat situ. Yang ni kan ada pin tadi kat situ. Korang cabut, pinkan dekat situ. Okey, dah siap. Kalau korang nak ni macam pendek sikit, nak nampak dia punya rough apa, gombo-gombo ni, nak atas sikit, korang pendekkan time ni, adjust dia bagi pendek sikit. Biar sebelah ni panjang sikit, macam tu. So, dia nampak dia macam ni. Korang pilih sini bagi dia tak terbang. Sebenarnya ini ni, depends lah korang nak pakai ke tak. Sebab kalau tak pakai, kalau tak pakai ini pun still tak nampak korang punya aurat dalam tu. Pastikan shawl korang dia punya opacity dia tinggi lah, 90% bawah 10%. Okey, dah siap. Dah siap. Okey, look kat belakang dia. Okey. Okey tu je untuk malam ni, untuk hari ni. Okey, untuk hari ni tu je yang nak share dengan korang. Kalau korang ada macam suggestion, ada idea nak buat challenge ke, nak buat tutorial benda lain ke, boleh komen dekat section komen kat bawah tu. And then korang jangan lupa subscribe juga. Jangan lupa like. Kalau nak like, kalau tak nak like pun jangan, I hope you guys suka lah. I hope you guys suka. So tekan button like and then subscribe. Okay, jangan lupa subscribe. Lepas tu kalau nak share, if korang rasa video ni bermanfaat untuk orang lain juga, korang boleh share lah. Nak tahu macam ada saudara ke nak cari tutorial Fiza tapi tak tahu kat mana. So benda ni macam boleh share lah kat orang lain. Sharing is caring, you know. So that's all for today. Tu je. And have a nice day. Bye.